Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua, para penonton yang dikasih sekalian? Pertama sekali, seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana sudi like, subscribe dan juga share kisah-kisah pengalaman seram di dalam channel ini. Dan juga saya turut mendoakan anda supaya anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki, dan yang penting terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Para penonton sekalian, kisah yang kita nak ceritakan kali ini adalah berlaku pada tahun 90-an. Sudah lama cerita ini. Mengisahkan bagaimana seorang ibu bernama Rini membeli rumah. Maka rumah itu bukan rumah orang biasa, tetapi bekas rumah seorang bomo. Sebelum kita melanjutkan cerita ini, mari kita sama-sama membaca doa. Semoga kita terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamadatis syayatin. Wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Tanpa buang masa lagi, terus saja kita menceritakan kisah seram kali ini, yaitu kisah seorang ibu bernama Rini yang baru saja mendirikan rumah tangga dengan suaminya. Maka ketika itu mereka berpakat untuk mencari rumah tempat tinggal yang sesuai. Maklumlah, baru saja mendirikan rumah tangga, belum lagi dikurniakan cahaya mata. Kerana desakan istrinya ingin cepat mendapatkan rumah, maka suaminya telah mengizinkan istrinya bernama Rini untuk mencari rumah yang sesuai tempat tinggal mereka. Maka cari, akhirnya Puan Rini berjumpa sebuah rumah yang jauh daripada kota. Kerana ingin sangat mendapatkan rumah, maka Puan Rini tak kisahlah rumah itu di mana sekalipun, yang penting harganya berpatutan, tempatnya cantik dan boleh tinggal. Maka dipendekkan cerita, Puan Rini pun nampak sebuah rumah seperti sebuah rumah banglo sebiji sahaja berada satu tempat dekat bukit, di atas bukit, dan di kiri kanan rumah itu ada jugalah rumah-rumah jiran yang tak jauh daripada rumah banglo itu. Di tempat itu memang cantik pemandangannya, nampak laut, ya, nampak suara cantik sangat. Jadi Rini pun terasa tertariklah sangat dengan rumah ini. Maka Rini mendekati jiran pada rumah banglo yang ingin disewanya itu dengan meminta siapakah punya owner dan apakah rumah ini bagus atau tidak. Maka ada jiran yang terjumpa oleh Puan Rini berkata, "Puan, rumah itu sebenarnya rumah bekas seorang bomoh." Tapi Puan Rini tak kisah sangat bila diberitahu bahawa rumah itu bekas peninggalan seorang bomoh. Cuma yang dia nak tahu siapakah yang punya rumah ini. Setelah bertemu dengan jiran yang terdekat, jiran pun telah memberi nombor telefon, ya, tuan rumah itu. Maka Puan Rini pun berhubunglah dengan si punya rumah, ya, tuan rumah. Ya, setelah itu tuan rumah pun datang pada keesokan harinya dan Puan Rini bertemu janji dengan tuan rumah untuk melihat keadaan rumah itu dari dalam. Maka sebelum Puan Rini sampai
ke rumah itu bersama dengan tuan punya rumah membawa kunci rumah untuk melihat-lihat di dalam itu Puan Rini cadangannya. Puan Rini terserempak juga dengan seorang jiran yang tengah menyedai pakaian. Ya, tengah menyedai pakaian. Maka wanita yang tengah menyedai pakaian sebagai jiran pada rumah itu, rumah banglo bekas peninggalan buma itu berkata, "Puan nak ke mana?" Kata Puan Rini, "Saya nak siwa rumah ni. Puan, saya nak beritahu. Kenapa? Rumah itu sebenarnya bekas peninggalan buma." "Oh, tak apa," kata Puan Rini. Seperti Puan Rini tak mendengar kata-kata jirannya bahawa rumah itu bekas peninggalan seorang buma. Bagi Puan Rini itu benda tu seperti tak ada, biasa. Sebab hatinya, emosinya telah tertarik dengan rumah ini. Apatah lagi mereka ni baru saja mendirikan rumah tangga dan rumah itu dianggaplah sebagai rumah untuk mereka berbulan madu. Begitulah ceritanya. Tanpa banyak bicara, Puan Rini pun bertemu dengan tuan rumah itu dan masuk ke dalam. Tuan rumah duduk di ruang tamu sementara Puan Rini naik atas lihat bilik-bilik, lihat tandas, lihat dapur. Tertarik di hati Puan Rini, ya, untuk mengambil rumah itu. Setelah berbincang dengan tuan rumah, maka tuan rumah pun menjanjikan surat agreement, perjanjian rumah, dan pendek cerita disetujuilah oleh Puan Rini serta merta ditandatangan. Maka seminggu kemudian Puan Rini dan suaminya pun pindahlah ke rumah itu. Ya, barang-barang sudah diangkat semua. Tak banyak sangatlah barang kerana mereka baru saja mendirikan rumah tangga, tapi barang-barang penting seperti peralatan dapur, memasak dan sebagainya, tempat tidur dibawalah. Bila suaminya masuk dalam, Puan Rini yang masih ada di luar rumah banglo itu terjumpa lagi dengan jiran sebelah rumah yang menceritakannya tempoh hari. Kata jiran sebelah rumah, "Apakah Puan Rini jadi siwa rumah ini?" Kata Puan Rini, "Iya, saya jadi. Kami dah buat surat agreement dan kami buat perjanjian untuk siwa beli." "Oh, apakah Puan Rini tak takut rumah ini bekas peninggalan buma?" "Apa?" kata Puan Rini. "Bekas peninggalan seorang buma?" "Iya." "Biar betul. Kan hari itu saya dah beritahu Puan Rini." "Iya ke?" "Iya." Maka cerita itu berlalu. Puan Rini yang sebentar tadi dalam keadaan ceria bertukar wajahnya, ya, menjadi seperti sedih dan macam-macam lah. Di riak wajah Puan Rini itu seperti ada satu perasaan penyesalan. Nak dipulangkan dah terlanjur, ya, ibarat nasi telah menjadi bubur. Jadi bila dilihat oleh suaminya, "Kenapa yang?" Kata Puan Rini, "Tak ada apa-apa bang." Maka pada malam pertama mereka tidur di rumah itu. Malam pertama, kebetulan pula malam itu kena pada malam Jumaat, mereka pindah. Kira-kira pukul 1 pagi, ya, tiba-tiba suami Puan Rini mengejutkan Puan Rini. Yang bangun yang, bangun yang." "Kenapa bang? Kenapa bang?" kata Puan Rini. "Bangun yang." "Kenapa? Ada apa?" "Bangun yang. Tapi yang jangan bising. Senyap-senyap ya. Kenapa bang? Ada apa bang? Mari." Maka suami Puan Rini pun dan Puan Rini bangun daripada katil itu menuju perlahan-lahan ke ruang tamu. Puan Rini dan suaminya sebenarnya tidur di tingkat atas kerana banglo ini 2 tingkat, di bilik yang paling besar, ya. Jadi mereka keluar pintu bilik itu perlahan-lahan menuruni tangga. Maka perlahan-lahanlah mereka berdua menuruni tangga untuk menuju ke ruang tamu. Kata suaminya, "Yang, jangan bising, ya, jangan bising. Coba lihat di sofa itu." Tiba-tiba bila Puan Rini melihat di sofa itu, Masya Allah, puntis. Hampir saja Puan Rini berteriak, tapi mulutnya ditahan oleh suaminya, ditutup oleh suaminya.
Hampir saja puan ini menjerit, ya, dengan menjerit ketakutan, tapi suaminya sempat menahan mulutnya. Kata suaminya, "Yang, jangan teriak, yang istighfar, yang istighfar, yang istighfar." "Siapa tu bang? Siapa tu bang?" Abang pun tak tahu. Abang tadi tengah malam abang nak ke dapur sebab tekak kering dahaga nak minum air. Tetapi bila abang menuruni tangga, abang nampak ada seperti seorang wanita duduk di ruang tamu di atas sofa dengan rambutnya yang panjang sambil menarik-narik rambutnya. Mujur abang nampak dia dari belakang. "Yang, siapa tu bang?" "Tak tahulah yang, jom kita naik ke atas." Sampai di atas, dimasukkan bilik semula. Puan Rini berterus terang dengan suaminya. "Bang, minta maaf bang." "Kenapa?" "Bang, sebenarnya rumah yang kita sewa beli ini adalah bekas rumah seorang bomoh." "Apa?" kata suami Puan Rini. "Kenapa tak begitu abang awal-awal?" "Inilah bang, saya minta maaf banyak-banyak bang, saya minta maaf bang." Maka pada malam itu, suami isteri Puan Rini dan suaminya tak dapat melelapkan mata sampai ke pagi. Keesokan harinya, suami Puan Rini telah membawa seorang ustaz. Maka setelah ustaz itu membuat pemeriksaan, kata ustaz itu, yang sebenarnya di rumah ini ada barang yang ditinggalkan. "Maksud ustaz, barang apa?" "Bukankah tadi kamu ceritakan pada saya rumah ini bekas peninggalan seorang bomoh? Sebenarnya bomoh itu telah meninggalkan seorang Pontianak di dalam negeri." "Apa?" Terkejut mereka, suami isteri. Maka sejak itu mereka memutuskan untuk meninggalkan rumah itu, menjual kepada orang lain rumah ini pula. Mereka tak jadi tinggal di situ. Kata Puan Rini, biarlah dapat rumah kecil pun tak apalah, yang penting hidup aman bahagia daripada tinggal di sebuah banglo yang cantik di atas bukit tepi laut tetapi hidup dalam ketakutan dan menderita. Para penonton sekalian, moga-moga cerita ini dapat memberi iktibar kepada saya dan kepada tuan-tuan, ya. Dan anggaplah cerita ini sebagai hiburan semata-mata. Janganlah nampak takut dan serius dan sebagainya, ya. Pengajarannya adalah bila kita membuat suatu perkara, hendaklah kita berbincang terlebih dahulu dengan suami supaya tidak berlaku perkara-perkara yang seperti ini. Masalahnya perempuan ini terlalu sangat ikut emosinya sehingga dia membeli rumah itu tanpa merujuk pada suaminya terlebih dahulu. Dan yang kedua, tidak mengindahkan kata-kata jirannya bahawa rumah itu sebenarnya bekas peninggalan seorang bomoh. Ya, moga-moga anda terhibur dengan cerita ini. InsyaAllah kita akan bertemu dalam kisah-kisah yang lain. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.